近有一些巫统的领袖啊涉及贪污等等的这些新闻，然后纳吉也已经被判罪成了，那你觉得会不会影响到他们在这里的这一个稳定度？多少有一点。Kalau ada kesalahan aku pun kita tengoklah kebaikan。最后的第十二场补选落在了霹雳州士林，那这里呢向来都是巫统的堡垒区，但是你知道了，最近前首相纳吉被判了刑，前首相顿马也来势汹汹的创了新党斗士党，而且还拿士林补选来试水温，就不知道这两件事会不会左右士林选民的选择呢？Kakak kan tahu tak ada apa-apa parti yang akan beranting di Slim? Dua parti kot. Rasanya lah UMNO, barisan dengan yang baru ni, yang Mahathir baru buat ni kan. Wutong dan juga Tun Mal. Ni tahu jauh sama minggu mah? Ah, semua. Bisa pun cita lah. Bisa. Ah, tong, tong si ah. Dengar cerita lah ada parti baru lah. Cuma tak tahulah nama apa. Nama dia, nama penuh dia Parti Pejuang Tanah Air. Ataupun lebih dikenali sebagai Pejuang lah.他创新党的举动是一件好事吗？应该是了。为什么呢？多一份竞争呢、啊？多一份竞争。因为这里一路来说是传统，是他们武统。Mungkin lah, kot, untuk yang setengah-setengah tu mungkin. Kalau dah ada dua ni, baru tahu kontra dengan kan dia punya seimbang sikit lah. Kalau kata perjuangan parti yang ditubuhkan oleh Tun ni adalah untuk yang difikirkan membawa satu langkah positif terhadap apa yang telah berlaku dalam negara ni, bagi saya satu langkah permulaan yang baik lah. Saya sokong. Sebagai salah sebuah negara yang mengamalkan demokrasi, bagi saya tak kira jumlah bilangan parti yang ingin ditubuhkan, cuma perjuangan yang ingin diperjuangkan oleh sebuah parti tersebut. 士林这里是巫统的堡垒区，然后最近有一些巫统的领袖啊涉及贪污等等的这些新闻，然后纳吉也已经被判罪成了，那你觉得会不会影响到他们在这里的这一个稳定度跟势力呢？多少有一点呢，有一点啊。难道你是不是有听到风声？有可以讲一点吗？没有了。Sebelum ni memang orang bagi kepercayaan penuh, tapi bila dah macam ni sikit pun orang dah rasa macam tak puas, mungkin lah kan hati kan, hati orang ha, dia rasa mungkin tak percaya sikit je lah, tak adalah macam dulu 100% kan. Tak ada, semua orang suka UMNO. Kalau ada kesalahan aku pun, kita tengoklah kebaikan. Masa dia mula-mula beri bantuan pun, banyak bantuan PRIM di semua dia bagi kan. Kita tak boleh tengoklah keburukan saja, kebaikan pun kita kena tengok juga. Dari segi pengembangan Slim di sini, awak rasa ada apa-apa langkah yang boleh dilakukan oleh ADUN yang seterusnya? Antaranya adalah beliau perlu melihat semula kepada corak pembangunan daerah Slim ini terutamanya, dan juga kepada faktor-faktor dan juga sektor ekonomi. Yang saya selalulah tengok kampung, masuk kampung kan, bagi macam tengok orang yang mana yang lagi susah-susah tu, bagi bantuan ke. Saya pun orang estate juga, tapi saya tak dapat kerja sini. Kita mau pergi jauh, mau cari kerja. Kalau dia orang tolong tu untuk dapat apa, sumbangan ke, kalau tak ada kasih peluang kerja ke, macam tu. 相比起政治权斗，士林民众更关心的是解决水灾、社区发展、就业机会等等的民生课题。不过，士林补选的战场会不会如分析员说的是一对一呢？我们热点明天就会在士林补选提名日的现场为你送上直击报道。